Hi guys, okay, for today's video, I akan try beberapa produk yang pelik yang I jumpa kat Shopee. So, kalau nak tahu betapa peliknya produk-produk ni, jom. Okay, sebelum I jadi pelik sebab try benda-benda ni, siapa yang baru first time masuk channel ni, please consider untuk subscribe to my channel and hit the bell. Siapa dah masuk tapi tak subscribe lagi, boleh pergi bawah sekarang, subscribe, okay? Okay, first kali apa yang I nak try brows punya produk ni. Ini sebenarnya makeup eyebrow yang mana kalau kita nak buat kening, kita tak perlu susah-susah lagi dah lepas ni. Just chop je, and then kita chop kat kening, dia terus jadi kening yang perfect. That's why kenapa hari ni you all nampak I tak siapkan kening I, sebab I nak chop kening I hari ni pakai benda ni. Okay, the second one apa yang I nak try, dia ni sebenarnya chop untuk you punya eyeshadow. Contohlah kalau you tak reti nak pakai eyeshadow ataupun you tak reti nak buat cut crease, letak je produk kita kat sini and then you chop kat you punya eyelid. So yang this one is eyeshadow to seal. Okay, next apa yang I nak try, dua ekor kucing ni. Satu ni kucing betina, satu kucing jantan. Dua-dua hitam. Okay, dia ni khas untuk kalau kita nak draw eyeliner kita ataupun kita nak pakai eyeshadow, kita tak nak macam terkeluar-keluar daripada tempat yang sepatutnya, kita akan pakai ni sebagai guide dia. Sebenarnya yang this one paling I tak sabar nak try. Sebab apa, kalau katakanlah dia betul-betul bagus, you tak perlu fikir lagi lepas ni, just pakai this one and you akan dapat wing liner ke apa yang paling perfect. The last one, I akan try yang eyeliner and eye wing stem ni. Yang mana ini pun sama juga, tapi dia lebih mudah sebenarnya. Katakanlah kalau kita tak reti nak buat wing eyeliner kan, kita boleh pakai benda ni and stem je, dia terus jadi. So yang I beli ni ada dua size, yang satu big, satu small. I akan try dua-dua lah. I pun tak sabar nak try benda-benda ni and jadi pelik. So jom kita start. Okay, for your information, barang-barang ni semua I beli kat Shopee. Kalau sesiapa berkenan lah kan, nanti I akan letak dekat description bawah dia punya link. So first kali I akan try yang makeup eyebrow ni. Okay, I akan buka dulu, tunjuk kat you all. Okay, bila kita buka kotak dia, dia akan bagi satu brush yang mana dia ni double headed brush. Satu ni is angle brush and satu ni lagi is, I'm not sure apa tujuan dia bagi brush ni sebenarnya. Tak apa. Benda ni datang macam ni. Produk dia ada kat belah bawah ni sebenarnya. I mula ingatkan produk ni cream tau, tapi sebenarnya dia ni powder. So I macam terfikir, contohlah untuk orang yang ada kening yang tak berapa tebal, mungkin senang tau bila powder ni nak melekat. Sebab macam untuk I ni, I ada kening yang gelap sikit. I tak tahu nanti benda ni macam mana. Tapi tak apa, okay. So dia ada cermin yang besar, bagi I bagus sebab ada cermin macam ni. Stem dia ni ada kat atas ni, so you boleh cabut kan. You nampak tak? So inilah bentuk kening yang kita akan dapat. Satu lagi I rasa macam sebab apa tau, kening dia ni, dia macam lebih sesuai untuk orang yang suka buat kening yang macam Korean look, tegak sikit. Macam I sebenarnya macam ada arch sikit tau, yang tinggi. So I tak tahu sesuai ke tak, tapi tak apa, kita try dulu tengok macam mana bila buat Korean look macam tu kan. So dia datang sepasang, so you tak perlulah macam pusing-pusing nak cari macam mana angle yang sepatutnya. Sebab apa, left pakai left je, kalau right pakai right. I akan try belah kiri dulu. Okay, sekarang I akan ambil chop ni and stem kat sini. Wow, gelap lah. I macam tak sangka tau sebenarnya. Sebab apa, I rasa powder ni biasanya dia macam susah sikit kan nak melekat kan. So I akan stem dulu belah kiri ni. Nampak tak? I rasa macam, okay, sebenarnya I jenis kening apa tau, kening yang mana belakang ni dia hilang. Biasanya I lebih fokus kat belakang ni tau. I suka dengan bentuk dia sebenarnya. Bentuk dia sangat kemas. Walaupun kening I agak gelap sikit kali dia, tapi I tak suka. Sebab apa, I still kena feel kat belakang. Oh, I lupa nak tunjuk kat you all. Contohlah kalau you stem macam ni, you nampak tak? Dia ada tau colour dia. So I akan try stem belah sini pula. Nampak tak? I sebenarnya agak suka juga, walaupun I rasa macam I ni kurang sesuai untuk buat kening yang macam ala-ala Korean punya look kan. I akan try untuk conceal dulu, tengok macam mana, okay? Okay, untuk concealer hari ni I akan pakai daripada NYX ni, and I akan pakai dia punya angle brush sekali. Satu benda yang nak beritahu, benda ni jadi okay? Serius, I rasa macam tak sangka sebenarnya. Cuma I tak berapa suka dengan dia punya brush ni lah. Untuk belah sini, I akan pakai concealer brush yang biasa I pakai.
I impressed, okay? I impressed. I tak sangka sebenarnya boleh jadi macam ni. Sebab I first tengok tadi, I terus rasa macam tak jadilah benda ni kan. But jadi, okay? Serious. I akan brush concealer dulu. I suka sangat dengan dia punya end result ni. I memang suka. Sebab apa tahu, bagi I kening ni nampak sangat natural. Dia tak terlalu tebal. So for me, untuk orang yang beginners yang tak tahu macam mana nak buat kening, selalu tertanya kan, macam mana cara nak buat kening? You all tak susah-susah lagi, beli je benda ni. Seriously, mesti jadi. As long as you lepas pakai tu, you conceal sikit, mesti jadi punya. Sebab apa, yang first kali kita nak sebenarnya bentuk tu, then kita conceal sikit, kita dah boleh dah agak-agak dah kan. I beli ni sebenarnya 02. Tadi tak excited nak bagi tahu. Bila jadi macam ni, terus excited nak bagi tahu ini colour 02 kan. Okay, next saya akan try this one. Yang ni eyeshadow to seal. So, ini khas untuk orang yang tak reti buat eyeshadow ataupun tak reti buat cut crease. Bentuk dia datang macam ni. I bila tengok benda ni kan, I macam terfikir minyak wangi. Dia lembut tau. You tengok dia boleh pump, tapi dia tak adalah angin kat depan kan. Jadi, tujuan dia sebenarnya, you letak you punya produk kat sini, and then you akan stampkan kat you punya lid ni. Tapi lah, masalahnya I rasa tercocok mata. Okay, but one thing, I rasa benda ni dia tak semua mata sesuai. Contohlah macam I ada lid yang kecil tau. So, I rasa kan dia tak boleh ngam dengan I punya lid. Tapi kita akan try dulu macam mana pun. So, untuk video hari ni, I akan try buat cut crease pakai benda ni. Okay, untuk cut crease, biasanya kan bahagian kiri dan kanan kita macam susah nak dapatkan bentuk yang sama kan. So, dengan ni, katanya dia akan menjadi penyelamat yang mana kita akan dapat bentuk yang sama di antara kiri dengan kanan. So, cara dia, I akan ambil balik concealer yang I dah pakai tadi daripada NYX, and I akan brushkan dia kat sini. Dia akan dapat lebih kurang macam ni. And then, you akan ambil ni and stampkan kat you punya eyelid. Nampak tak? Dia ada bagi you satu bentuk yang mana bentuk ni yang nanti you akan ikut untuk jadikan dia cut crease. Tapi untuk I not sure sebab I ni kan macam I cakap tadi, I jenis mata yang macam jenis deep eyes macam ni kan. I tak tahu dia jadi ke tak. I akan try untuk ikut line ni. Nampak tak? So, you akan dapat cut crease ni antara mata kiri dengan kanan, dia akan sama. Okay, ini full cut crease tau. I akan buat belah sini pula half cut crease. Untuk half cut crease, I akan letak half je benda ni. I akan stampkan terus. Setiap kali kan letak kat mata, I rasa macam tak boleh buka mata sebab kena tekan. I akan kemaskan sikit. Okay, ini untuk half dia. Okay, untuk sebelah sini, I akan pakai yang glitter punya. Sebenarnya I suka tau, cuma bagi I lah, dia tak berapa sesuai dengan mata I. Macam I cakap tadi, yang mata I ni jenis macam kecil sikit dia punya kelopak. So, bila buat, dia macam dah terlebih-lebih sangat dia punya cut crease ni. So, I akan buat sebelah sini juga. Yang ni pun sama juga, dia dab je. Okay, untuk half cut crease, you kena macam ambil sikit, langgar sikit orang belakang ni, supaya dia tak nampak macam ada satu line tau. Dia tak nampak pelik sangat. So, nampak tak? I sebenarnya suka kau sangat. Saya sebenarnya suka dengan dia punya cut crease ni, tapi I tak suka sebab apa tau? Dia tak sesuai dengan mata I. Tapi I suka dengan depan dia punya effect. Okay, next kita akan try yang kucing ni pula. Yang mana dia ni boleh buat macam-macam eye look. Kita boleh buat jenis wing macam-macam, jenis wing yang tebal, wing yang nipis. Even kita nak letak eyeshadow pun kita boleh pakai benda ni sebenarnya. Untuk hari ni, I akan try untuk pakai dia punya eyeliner. Cara dia is you letakkan produk ni kat sini, and then you ikut je dia punya wing ni. I akan letak dekat sikit sebab apa I tak ada cermin sekarang ni. Nampak tak? I tak rasa benda ni sebenarnya okay. Sebab I rasa macam susah. Because of what? Dia ni kasih bentuk macam ni, tapi kita nak letak kat mata bukan senang tau. Dia nak melekat tu macam susah. You kena pegang ni, and then in the same time you kena tengok cermin, and then you kena pakai eyeliner lagi. I rasa macam tak okay. Okay, untuk kucing lagi seko ni. So, macam ni, you just follow. Oh, susah lah. I tak tahu dah nak buat macam mana ni.
This one is fail. Jangan beli kucing ni. Serius, I rasa macam panas gila try benda ni sekarang. I rasa kalau you all beli kan, dia akan macam lagi menyusahkan. Next, saya akan try this one. Yang ni pun untuk wing eyeliner. And then dia ada eyeliner sekali. Satu ni big, satu small. So yang big tu dia akan dapat wing eyeliner yang lebih tebal. And small ni dia akan dapat lebih nipis. So kita akan try yang small ni dulu. Ini nama dia Kamadu. Okay, tukarlah kita akan try yang big ni dulu. Dan dia macam ni. So dia ni akan wujudkan wing liner. Dia datang juga dengan satu eyeliner. So bila dah pakai tu, you akan sambungkan eyeliner tu daripada wing ni. Saya akan try dulu belah sini. First kali letak kat sini. And then stem kan. Okay, nampak tak? Lepas daripada stem kan tu, you akan ambil liner ni, sambungkan dia. Yang ni cantik. Serius. Kalau sesiapa tak pandai, jangan beli kucing tu, beli yang this one. Yang ni I pakai yang big punya. So dia punya liner lebih tebal. I akan cuci sebelah sini, I akan pakai small punya. Yang kecil punya ni, I akan stem sikit kat sini, tunjuk kat you all. Kecil ni, obviously dia lebih kecil lah daripada yang besar tu. Tapi dia punya ni datang sama. So you akan sambungkan di antara kecil ni nanti untuk jadikan dia liner. So I akan stem dulu. Bagi I benda ni best. Especially untuk orang yang beginners yang tak tahu macam nak buat wing eyeliner. Cuma I tak berapa suka yang kecil ni sebab dia terlalu panjang. Sebab apa, kalau buat terlalu panjang ni, ada mata tak berapa sesuai. So usually I lebih suka macam ni sebab apa, dia lebih pendek. Walaupun dia lebih tebal, tapi dia lebih pendek. And dia nampak mata I lebih lifting tau. Macam ni, nampak lebih naik. This one bagus. Jangan beli kucing, kucing tak bagus. Overall, apa yang boleh I cakap, benda-benda ni memang pelik. Okay, first kali pasal stem eyebrow ni, I suka. I beli ni sebenarnya daripada BIOAQUA. Walaupun first tadi I rasa macam colour dia tak apa-apa sesuai. I rasa macam ada macam-macam lah. I feel macam tak bagus lah benda ni kan. But after I dah pakai, I rasa dia sangat-sangat bagus. Especially untuk orang yang banyak tanya I, macam mana nak buat kening, macam mana nak buat kening kan. You all patut beli je benda ni sebab apa, senang. You just stem and then kan you ikut balik and then you conceal balik. Dia dah settle dah. Walaupun first kali bila I tengok tadi, I rasa macam benda ni tak sesuai dengan kening I, tapi sebenarnya okay. So I rasa macam okay, yes, you all boleh beli benda ni. Benda ni sangat-sangat bagus dan sangat-sangat berguna. I sangat recommend. This one, yes, 100% recommended. Okay, the second one untuk cut crease ni. Okay, as apa yang you all tengok tadi pun, cut crease ni sebenarnya bagus. Tapi untuk mata I, dia tak sesuai. Contoh kalau you ada lid yang lebih besar, dia sangat sesuai. Sebab apa? Macam untuk I, dia terus makan kat luar ni semua. So, I punya mata memang tak sesuai. Tapi katakanlah kalau you all ada lid yang lebih besar, this is the one for you. So you macam tak perlu fikir nak buat cut crease, tak ikut kiri dengan kanan tak sama, kejap lagi macam mana nak betulkan kan. This one akan confirm you akan dapat cut crease yang sama. So yes, this one recommended. Okay, untuk si kucing hitam ni is a total fail. I tak suka. Sebab apa kan? I rasa lebih menyusahkan. Daripada you pakai benda ni, better you pakai stem je. Sebab apa? Lagi bagus. This one sangat-sangat menyusahkan. I rasa macam tak selesa. And then, sakit mata. Sebab apa? You all akan rasa macam ada benda melekat kat mata. This one is totally fail. I tak suka. This one tak mau. Okay, last kali, the king of the day. This one sangat-sangat recommend. I 100% recommend. Kalau sesiapa tak reti nak buat eyeliner, you all patut beli benda ni. I sangat suka yang big ni. I tak berapa suka yang small ni. Sebab apa? Yang small ni dia lebih panjang. Yang big ni dia lebih pendek. Sangat-sangat sesuai dengan mata I. So yes, this one recommended 100%. Sangat-sangat recommend. You all patut beli. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. And kalau sesiapa yang suka tengok video ni and nak I try lagi barang-barang pelik daripada Shopee, you all boleh komen kat bawah. Until my next video, I love you all.